Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini jom kita buat satu lauk ringkas iaitu asam rebus ikan kembung. Asam rebus ni saya akan masukkan satu bahan penyedap dia. Kalau nak tahu kena tengok sampai habis. Bahan-bahan dia mudah saja. Saya gunakan 3 biji cili merah telah pun dibuang biji, 2 biji cili padi merah, yang ni ikut pedasan, 1 cm belacan, 5 ulas bawang merah, 2 ulas bawang putih dan juga 1 cm kunyit hidup. Kalau tak makan belacan, boleh skip saja belacan tu. Okey, semua bahan tadi kita masukkan ke dalam blender. Lepas tu masukkan air. Air ni banyak pun tak apa. Lepas tu kita kisar kasar sahaja. Seterusnya, masukkan bahan kisar tadi ke dalam periuk. Okey, kita nampak air tu banyak kan? Okey, lepas tu kita masukkan satu batang serai. Dan renih hingga air dalam periuk ni hampir kering. Tadi saya kisar lebih kurang guna satu cawan air macam tu. Okey, nampaknya kita punya air yang dalam periuk ni dah pun kering. Okey, tujuan kita renih ni supaya bawang dengan cabai tu ataupun cili tu masak. Baru kita tak sakit perut. Okey, lepas tu kita masukkan air. Yang ni air ni untuk kuah. Yang ni terpulang lah kita nak banyak mana dia punya kuah. Lepas tu masukkan asam keping dan juga garam. Saya masukkan juga sedikit perasa. Yang ni bahan rahsia dia iaitu sos ikan. Saya masukkan garam satu sudu besar. Kita akan cakap-cakap sekejap dan biarkan kuah ini mendidih terlebih dahulu. Okey, masa kita nak masukkan ikan tu, pastikan kuah tu dah sesedap rasa. Lepas tu kita masukkan ikan. Saya guna ikan kembung. Kembung curut ni lebih kurang 6 ekor. Lepas tu masukkan bendi. Terpulanglah bendi tu nak letak banyak mana. Lepas tu kita kacau-kacau dia sekejap dan tutup periuk. Kita biarkan hingga ikan dengan bendi tu masak. Okey, sekarang ikan pun dah masak. Kita tengok mata dia tu tersempul. Tu tandanya dia dah masak. Dan bendi dah pun lembut. Bendi tu terpulang. Kalau suka lagi lembut, boleh masak lebih lama. Okey, dah siap dah kita punya asam rebus ikan kembung. Selamat mencuba.